Tio. Block to build something. Boleh saya cuba tak? Forty cheesy plus delicious. 好吃。Rasa lemon, saya memang suka lemon. This thing can eat and the real Lego block can eat. Sini. Saya buat rumah untuk orang kami. I want to play this with my friends in school because it's very fun. Saya suka lemon. Adam suka blueberry. A bit one now. How liao? This is sheep. 我上次的花给我妈妈. Ini kucing saya. Nama dia Mika. 我会share我最喜欢的给我的朋友 Brianna. 我要带去跟朋友一起吃和玩. Saya nak bawa pergi sekolah sebab kawan saya Nazari suka gula-gula.